Assalamualaikum semua. Hai, apa khabar? Cikgu harap semuanya sihat. Okey, hari ni kita nak belajar. Jom kaji. Okey, jom kaji hari ni. Kita nak belajar tentang bahan-bahan penyerapan air. Okey, tapi sebelum tu kita mesti tahu apa maksud penyerapan air. Okey, jom baca sama dengan cikgu. Okey, penyerapan air bermaksud keupayaan sesuatu objek atau bahan yang boleh menyerap air. Okey, contohnya seperti mop. Okey, mop adalah bahan yang boleh menyerap air. Okey, bahan yang kedua pula adalah belon. Okey, belon bahan yang tidak boleh menyerap air. Okey, seterusnya kapas. Okey, kapas adalah bahan yang boleh menyerap air. Okey, pemadam. Okey, bahan ni boleh menyerap air ke tidak? Ya, betul. Tidak boleh menyerap air. Last sekali adalah span pencuci. Okey, anak-anak. Span pencuci boleh menyerap air ke tidak? Ya, betul. Boleh menyerap air. Okey, sebagai latihan di rumah, anak-anak boleh buka buku Jom Kaji muka surat 23. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.